Eh, kau nak jadi apa? Apa impian kau? Aku ikut lah. Saya kena dan awak semua kena terima satu hakikat. Ibu bapa semua kena terima satu hakikat. Kita mungkin mahu menjadi doktor, peguam. Tetapi tak semua akan jadi doktor ataupun peguam. Ada di antara mereka mempunyai bakat yang berbeza. Mereka mempunyai impian yang berbeza. Jangan kata, eh kau nak jadi apa? Apa impian kau? Aku ikut lah. Adik-adik, kawan ada impian tu kerana dia rasa dia berbakat dan dia berminat dengan impian tu. Belum tentu yang dia minat tu minat awak. Belum tentu apa yang dia minat itu awak ada bakat. You have to define your own. Jangan takut terbang keseorangan. Anta wahabul atar.